imej yang ditonjolkan oleh bola sepak sejak kebelakangan ini agak terlalu negatif. Sebut saja apa juga masalah tunggakan gaji, masalah ni, masalah itu, masalah tak boleh clear license, masalah tak boleh nak meet the deadline, masalah tak ada aktiviti, you just name it. Semua kita ada. Alright, so kalau kita tengok masalah-masalah ini, dia akan menghasilkan satu isu yang paling besar, iaitu isu imej. Mengalami masalah gaji, ada apa-apa aduan terkini tak untuk dekat MFL? Setakat ini kita dengar, tetapi mengikut pengalaman saya memang ada kelewatan. Ya, sebab kelewatan ini sebabkan penajaan belum menyumbangkan atau masukkan kewangan dalam akaun kelab-kelab terlibat. Tapi mesti ada kelewatan lah di situ, cuma kelewatan, dan masih lagi itu juga sedang dipantau oleh kelab pesanan MFL. Suara tu betul-betul lah berlaku. Memang saya punya suara, Bozam punya suara. Anak bini saya kadang-kadang malu ke bang dengan bini saya kan. Tengah-tengah saya cakap sampai bini saya yang kena support saya bang. Itu yang jadi macam bini saya kena bayar pampers apa semua kan. Saya bergaduh dengan bini saya bukannya sebab apa tau, sebab saya ni terlampau malu dengan dia bang. Sampai saya tak mampu nak bagi diorang ni makan apa semua. Tapi saya mengharap pihak owner TRW ni untuk buat permohonan maaf terbuka terhadap saya, atau saya ambil tindakan lah terhadap fitnah kan. Memang jejaskan kerja saya apa semua, saya naik kerja ke apa. Sebab ramai yang tanya saya, Mi kenapa kau nak boycott game, kenapa kau nak boycott game. Saya jadi macam blank. Saya dah bagi lah kat dia, saya dah message, sampai saya message sendiri dengan owner TRW pun, owner TRW sampai block saya. Call dengan dia punya orang pun sampai dia kata, aku sibuk ni, nanti aku call balik. Tapi dah 2-3 hari tak call. Apa, saya bagi dia sampai minggu ni, sampai Ahad ni tak ada pun. Memang saya ambil tindakan, saya buat report polis apa semua untuk bersihkan nama saya. Maksud dia di sini SUFC apa-apa yang berkaitan dengan gaji yang tertunggak apa semua, tapi yang ni adalah kenyataan. Okey, kenyataan Sarawak United adalah entiti yang lain, sama juga dengan Kuching City. Berkaitan dengan gaji, dia orang sendiri yang akan mengurus, bukan FAS. Jadi apa-apa hutang piutang dia orang tak ada kena mengena dengan FAS lah. Sebab buat masa sekarang ni FAS tu cakap tadi, bila image dah negatif, kita nak minta sponsor mana-mana pun masalah. Tak ada minimum. I think kita tahun lepas pun kita dah ada 12 pasukan Liga Super, dan memastikan apa yang kita hendak mengelak dalam liga kita adalah tunggakan gaji yang sering melanda. Dan tahun lepas kita tengok kita telah mengambil langkah-langkah awal untuk mendenda pasukan atau menolak mata, dan juga pada penghujungnya telah terpaksa tidak diberi lesen kepada 2 pasukan. Kami harap tahun ini perkara ini sebagai ini dapat dielakkan, tetapi mungkin ada rumours dan perkara ini berlaku lagi, dan kami akan mengambil tindakan yang sepatutnya diambil untuk memastikan kita dapat melaksanakan satu liga. Hanya pandai berjanji tapi tak dapat bayar gaji. Kuala Lumpur, 2025. Di balik sorotan stadion yang gemerlap dan semangat penyokong yang tiada tanding, terdapat kenyataan pahit yang menyayat hati dalam dunia bola sepak tanah air. Barisan pemain, juru latih, dan staf teknikal yang terpaksa menanggung penderitaan akibat kegagalan pihak pengurusan membayar gaji mereka. Janji demi janji dilontarkan, namun realitinya tetap sama. Poket mereka kosong, semangat mereka luntur, dan kepercayaan terhadap pentadbiran bola sepak semakin pudar. Fenomena ini bukan cerita baharu. Ia sudah berakar sejak bertahun-tahun lalu, namun semakin meruncing kebelakangan ini. Walaupun pihak berwajib sering tampil dengan kenyataan bahwa segala tunggakan akan diselesaikan, waktu terus berlalu tanpa sebarang perubahan yang nyata. Air mata di sebalik jersey. Ramai yang melihat pemain bola sepak sebagai individu bertuah, bermain untuk negara, menikmati sorakan ribuan penyokong, dan menjalani kehidupan glamor. Namun, di sebalik itu semua, ramai di antara mereka sedang berjuang untuk membayar sewa rumah, menyekolahkan anak-anak, dan menampung kehidupan seharian. Salah seorang daripadanya ialah bekas pemain kebangsaan, Irwan Fadzli Idrus. Saya dah 11 bulan tak terima gaji. Setiap kali saya hubungi pengurusan, mereka cakap akan selesaikan minggu depan. Tapi minggu depan itu jadi bulan depan, dan sekarang dah hampir setahun, ujar Irwan dengan nada kecewa. Beliau menambah bahwa keadaannya kini sangat terdesak hingga terpaksa meminjam uang dari rakan-rakan dan menjual barangan pribadi. Lebih menyayat hati, beliau turut menanggung tekanan emosi yang mendalam. Juru latih dipinggirkan, staf diperlekehkan. Bukan pemain sahaja yang menjadi mangsa. Juru latih tempatan dan asing yang pernah mengabdikan diri kepada pasukan-pasukan tempatan turut menerima layanan yang serupa. Frank Berhard, juru latih asal Jerman yang pernah membimbing beberapa klub dan skuad remaja negara, mengaku bahwa beliau tidak menerima gaji selama 9 bulan sebelum akhirnya mengambil keputusan meninggalkan negara ini. Saya datang dengan semangat ingin membina bola sepak Malaysia, tapi apa yang saya alami sungguh mengejutkan.
gaji saya tidak dibayar berbulan-bulan. Saya coba bersabar, tapi akhirnya saya sadar, saya hanya sedang dipermainkan, kata Berhart ketika dihubungi. Beliau bukan satu-satunya jurulatih luar yang kecewa. Seorang lagi jurulatih dari Korea Selatan, yang enggak namanya disiarkan, mendakwa pernah dipaksa membeli peralatan latihan dengan uang sendiri karena pihak klub tidak mempunyai dana. Pemain naturalisasi tinggalkan Malaysia. Fenomena pemain naturalisasi menjadi semakin tenat apabila beberapa nama besar yang pernah menjadi harapan negara memutuskan untuk kembali ke negara asal. Antara mereka ialah Liridon Krasniki, Guilherme de Paula, dan Mohamado Sumareh yang merasakan mereka telah ditipu dengan janji manis. Sumareh, dalam satu wawancara di Qatar, berkata, "Saya bangga mewakili Malaysia. Tapi bila kamu bekerja keras dan tak dibayar, kamu rasa tak dihargai. Saya perlu pikirkan keluarga saya." Para pemain ini datang ke Malaysia dengan harapan tinggi, namun mereka akhirnya pulang dengan hati yang hancur. Keluhan mereka tersebar luas di media antarabangsa, sekaligus mencalarkan image bola sepak Malaysia. Janji kosong dari pengurusan. Setiap kali pendedahan mengenai kelewatan pembayaran gaji tersebar, kenyataan rasmi segera dikeluarkan oleh pihak pengurusan klub atau badan bola sepak tertinggi negara. Lazimnya, kenyataan itu berbunyi hampir sama. Kami sedang dalam proses menyelesaikan perkara ini. Sumber keuangan sedang disusun, atau dana akan disalurkan dalam masa terdekat. Namun, hakikatnya, hampir tiada perkembangan ketara yang berlaku selepas kenyataan-kenyataan tersebut dikeluarkan. Malah, ada klub yang berani menyatakan bahwa mereka masih mencari penaja utama, walaupun musim liga telah berlangsung hampir separuh. Seorang pengurus klub Liga Super yang enggan dikenali memberitahu, kami diberi jaminan oleh pihak atasan bahwa dana akan turun sebelum liga bermula. Tapi sampai sekarang, bukan saja dana tak turun, malah kami yang disuruh cari penaja tambahan. Penyokong turun padang bela pemain. Kemarahan bukan hanya dirasai oleh pemain dan juru latih. Golongan penyokong turut meluahkan rasa tidak puas hati terhadap keadaan ini. Di media sosial, ribuan penyokong Harimau Malaya bersatu menyuarakan solidariti terhadap pemain yang menjadi mangsa. Tanda pagar seperti bayar gaji sekarang dan jangan janji kosong menjadi trending di X, dulu Twitter. Sekumpulan penyokong setia dari klub Ultras Malaya bertindak lebih jauh apabila mereka turun ke ibu pejabat FAM dan membawa spanduk bertulis, "Cukup janji kosong. Kami nak tindakan, bukan penjelasan." Pemimpin kumpulan tersebut, yang dikenali sebagai Amir, berkata, pemain berjuang untuk negara, untuk negeri, untuk klub. Tapi bila mereka perlukan pertolongan, tiada siapa tampil. Kami sebagai penyokong takkan berdiam diri lagi. Fakta dan statistik mengejutkan. Satu kajian yang dilakukan oleh sebuah badan bebas pada penghujung 2024 mendapati bahwa sekurang-kurangnya 17 klub dari pelbagai division menghadapi tunggakan gaji selama lebih 3 bulan. Daripada jumlah itu, 6 klub menghadapi tunggakan lebih daripada 6 bulan, dan 2 klub mencatatkan tunggakan melebihi 12 bulan. Statistik lain menunjukkan hampir 40% pemain profesional Malaysia kini tidak mempunyai perlindungan kontrak yang mencukupi untuk menuntut gaji tertunggak melalui saluran undang-undang. Lebih mengejutkan, sebanyak 72% jurulatih di Liga M3 dan M4 dilaporkan bekerja tanpa kontrak bertulis, menyebabkan mereka sukar untuk membuat tuntutan rasmi apabila gaji mereka tidak dibayar. Akibat kepada prestasi pasukan. Kesan daripada kegagalan membayar gaji bukan hanya dirasai dari segi keuangan semata-mata, tetapi juga menjejaskan prestasi pasukan di atas padang. Pemain yang hilang motivasi, keletihan mental, dan tidak mempunyai kestabilan emosi jelas memberi impak terhadap mutu permainan. Ini dapat dilihat melalui prestasi hambar beberapa klub ternama yang gagal marah ke peringkat kalah mati dalam Piala Malaysia 2024 meskipun mempunyai barisan pemain yang berbakat. Jurulatih berpengalaman tempatan, B. Satyanathan, berkata, kalau pemain tak dibayar, bagaimana mereka nak main dengan sepenuh hati? Bola sepak bukan hanya tentang taktik, tapi juga soal emosi dan jiwa. Kementerian Belia dan Sukan tidak berdaya. Walaupun Kementerian Belia dan Sukan pernah menyatakan bahwa mereka mengambil berat mengenai keadaan ini, namun tiada plan konkret diumumkan untuk menyelesaikannya. Setakat ini, hanya saranan untuk meningkatkan profesionalisme pengurusan klub yang disuarakan secara umum. Ini menimbulkan persoalan, adakah pihak kementerian benar-benar tidak mampu mengambil tindakan lebih tegas? Atau mereka sekadar menunggu waktu sesuai untuk menyelamatkan reputasi? Pemerhati Sukan Tanah Air, Hairul Azam, berkata, kalau kementerian mahu, mereka boleh mewajibkan klub membuktikan kemampuan keuangan sebelum dibenar bertanding dalam liga. Tapi yang kita lihat, klub yang gagal bayar gaji masih boleh teruskan musim seperti biasa.